bertemu kembali kita dalam PDPR secara online, pembelajaran dari rumah. Okey, saya Cikgu Fauzan Makno, guru matematik. Hari ini saya akan kongsikan pelajaran matematik tahun 4. Topik nombor dan operasi. Saya akan kongsikan tajuk nombor bulat hingga 100,000. Okey. Pertama sekali kita nyatakan angka 9 angka, 9 digit. Ni mula kat angka 9 digit, 1 digit, 1 digit, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 7 8 dan seterusnya 9. Ada 9 digit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini kad angka yang saya paparkan. Okey, seterusnya kita tengok. Pilih digit. Contohnya saya pilih digit 3, digit 5. Anda pilih lagi, contohnya pilih digit 4 dan pilih digit 7. Pilih digit 9. Anda pilih digit, contoh 5 digit, 3, digit 5, digit 4, digit 7 dan digit 9. Ini digit yang dipilih daripada 9 digit yang di yang terdapat dekat angka tadi ya. Seterusnya, daripada 5 digit yang kita pilih tadi, cuba bentukkan nombor menggunakan digit-digit yang dipilih tersebut. Digit 3, digit 5, digit 4, digit 7 dan digit 9. Kita bentukkan nombor. Contoh yang pertama. Digit. Oh, kita letak 3, 5, 4, 7, 9. Ada 3, 5, 4, 7, 9. Susunan. Kita ikut susunan. Bentukkan ikut susunan yang kita ingini. Okey, seterusnya nombor 2. Contoh nombor 2, kita susun 3, nombor 7, digit 5, digit 4 dan digit 9. Tengok 3, 7, 5, 4, 9. Tidak sama dengan pertama tadi kan, 3, 5, 4, 7, 9. Okey, yang ketiga pula. Kita letakkan angka 9 dulu, digit 9, digit 3, digit 5, digit 7 dan terakhir digit 4. Okey, ini kita telah bentuk tiga bentuk nombor ya daripada 5 digit yang kita pilih tadi. Seterusnya. Okay, seterusnya kita tengok daripada nombor yang kita bentuk tadi, tengok nilai tempat pula ya. Nilai tempat ada 1, 2, 3, 4, 5 nilai tempat. Nilai tempat yang sebelah kanan sekali ialah sa. Seterusnya puluh. 100, 1000 dan 10,000. Ada berapa digit? 1, 2, 3, 4 digit. Ada 5 digit. Ya. Bermakna ada 5 nilai tempat. Nilai tempat sa, nilai tempat 10, nilai tempat 100 dan nilai tempat 1000 serta nilai tempat 10,000. Okay. Itu nilai tempat. Kita tengok yang seterusnya. Daripada nilai tempat ni, kita letakkan digit-digitnya. Okay. Di tempat sa kita letak 9, 10, 7, 100 digit 4, 5, 1000 digit 5 dan digit 3 di tempat 10,000. Okay. Kita letak susunan tadi, nombor tadi kita letak 9 tempat sa, 7 di tempat 10, 4 tempat 100, 5 tempat 1000, 3 tempat 10,000. Okay. Tadi nilai tempat dan kedua, digit. Tengok beza nilai tempat dengan digit. Nilai tempat kita letakkan perkataan ya. Perkataan sa, puluh, ratus, ribu dan puluh ribu. Contohnya di tempat yang ketiga ialah ratus. Tempat yang besar sekali ialah puluh ribu. Itu berdasarkan nilai tempat. Okay, sekarang kita tengok digit. Kalau digit pula kita letak nombor pada tempat-tempat nilai itu. Okay, seterusnya kita tengok pula nilai digit.
tengok nilai digit. Tadi ialah digit. 9, 7, 4, 5, 3. Digit. Sekarang 9 ni. Di bawah sar. 7 di bawah puluh. 4 di bawah ratus. 5 di bawah ribu. 3 di bawah puluh ribu. Kalau sar ni hanya satu tempat. Kalau puluh ada dua tempat. Ratus tiga tempat. Empat tempat. Dan puluh ribu lima tempat. Okey, sekarang kita tengok nilai digit bagi 9. Hanya 9. Sebabnya hanya satu tempat. 7. 7 dan kosong. 70. Kenapa? 70. Kenapa ni 7? Kenapa ini 9? Okey. Kenapa? Sebab ni ada dua tempat. Sa dan puluh. 70. Dua tempat. Okey. Tempat 7 ialah tempat puluh. Jadi digit dia ialah 70. Okey. Digit 4 terletak di bawah ratus. Jadi nilai digit ialah 400. 5 terletak di nilai 4000. Ada 1, 2, 3, 4 digit. Jadi nilai digitnya ialah 5000. 10000 pula ada 5 digit. Tengok 30, 0, 0, 0. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tempat. Okay. Itu nilai digit. Seterusnya, cerakin nilai digit. Jadi kita dah belajar tempat, digit dan nilai digit. Nilai tempat, digit dan nilai digit. Sekarang kita cerakin ikut nilai digit. 30,000 tambah 5,000 tambah 400 tambah 70 tambah 9 sah. 9, sorry, 9. Okay, ini kalau kirakin ikut nilai digit. Seterusnya, kirakin mengikut nilai tempat. Okay. 30 tempat apa? 10 ribu. Jadi, 30 ribu. Ribu. Tambah dengan 5 ribu. 400 tambah dengan 70 tambah dengan 9 sah, iaitu terakhir untuk nilai tempat. Seterusnya, akhir sekali, barulah daripada apa yang telah kita pelajari daripada nilai tempat, digit, nilai digit, terakhir nilai digit dan terakhir nilai tempat, barulah kita dapat pelajar seterusnya, itu sebutan nombor. Dapat mengenal nombor, mengenal pasti nombornya. Jadi sebutan nombornya ialah 35,479. Ini sebutan nombor daripada hasil yang kita tulis tadi, nombor tadi ya. Okay, faham? Alright. Tengok seterusnya. Nilai tempat. Puluh, ratus, ribu, puluh ribu. Digit. Contoh saya letak sah 9, puluh 4, ratus 5, ribu 7, puluh ribu 3. Okay. Sekarang kita tengok nilai digit. Okay. Agar kamu 9 berapa nilai dia? Ya, tentulah 9. Okey, 10. Apa boleh jawab? 40. 5. Bagaimana? 500. Ribu pula. 7,000. Dan 30 ialah 30,000. 30,000, 7,000, 549. Okey, nilai. Okey, sorry. Cerakin nilai digit. Ikut nilai digit dia, 30,000 tambah dengan 7,000 tambah 5,000 tambah 40 dan tambah 9. Okey. Cerakin nilai tempat. 30,000 tambah 7,000
tambah 500 tambah 40 tambah 9 sah. Dan yang terakhir, kita tengok sebutan nombornya. Sebut nombornya bagaimana ya, ikut angka dan perkataan. Angkanya 37549, jadi kita sebut 37549. Okey, seterusnya. Okay, seperti tadi, nilai tempat sah 10, 100, 1000 dan 10,000. Cuba kita pilih digit lain pula ya. Tengok sah 4. Kita tukar 4. 10, 7, 100, 5, 1000, 3, 90,000. Kita pilih 9. 9. Nilai digit 4, tentulah 4 saja. 7 ialah 70. 5 di tempat 100 ialah 500. 3 tempat 1000, 3000. 9 di tempat 10,000, 90,000. Cerakin kepada nilai digit. 90,000 tambah 3000. Tambah 500, tambah 70, tambah 4. Ikut susunan cerakin nilai tempat pula ialah 90,000, tambah 3,000, tambah 500, tambah 70, tambah 4 sah. Apakah nombornya? 93,574. Okay, itu nombor yang terhasil. Okay, seterusnya kita tengok nilai itu. Ini biasa. Okay, kita susun nombor lain pula. Susun pula digit lain. Berlainan ya. Berlainan tempat. Digit yang sama tapi berlainan tempat. 4 di tempat 40. 5 di tempat 100. 7 di tempat 1000. Okey. Cerakinkan nilai digit ni. 90,000 tambah 70,000. Okey, cuba jawab. Tambah 500. Okey, lagi tambah 40. Seterusnya tambah 3. Okay, ini adalah latihan yang saya sediakan. Okay, latihan saya akan fungsikan, saya akan sharekan URL untuk latihan nombor dan operasi ini dalam live worksheet. Ya, worksheet. Okay. Saya rasa itu saja yang dapat saya fungsikan. Kerana memandangkan bateri laptop saya pun dah pong ya. Jadi itu saja yang dapat saya kongsikan. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.